Hello guys, welcome to my YouTube channel. So I guess this is my first video unboxing with me. So yang tadi cakap ini sebenarnya just my intro je. I can't speak English the whole video because I'm not fluent in English, okay? Because I cakap Sabah, I cakap Melayu, I cakap English. So I macam, I'm not good at all language. Yeah. I think this the video yang orang semua tunggu I buat, because I beli banyak gila. I think around 40 parcels for my room, because my room is planned. Because some people cakap my room, your room is so planned. Your room is like a hospital. Your room is like adalah, I lupa dah yang lain. Tapi yang tu je lah yang ingat. Okay, I lupa nak cakap semua item ni nanti I bagi link dia dekat description, okay? Abaikan je kucing I tu, tengok gila kejap. Okay, let's start our unboxing. I think I will start with this one dulu. Dia macam hadiah untuk I tau. Sebab I lupa apa I beli. I macam ingat sikit je, tak semua ingat. Sebab dah lama sangat apa tu, sampai. And then I lama betul nak buat unboxing, so I macam lupa. Oh, this is my tote bag. My god. Pastel colour. I memang nak tote bag warna pastel, warna cute-cute macam ni. Because I rasa I tak ada tote bag yang macam warna macam ni tau. Mostly tote bag yang macam Cotton On tu punya je. So I nak beli tote bag yang warna-warna dia macam gini. I jenis yang macam, contohnya kan, kalau I ada topi, I nak semua warna pastel tu ada untuk topi I. So I will show you guys ni satu-satu je. Okay, first one is so cute. Saya harap korang nampak lah. First one is grocery warna hijau. Cantik juga. And then the second one is yellow food bag. Oi, kau buat apa? So cute. I suka dia punya apa, material. Tebal. And then dia punya jahitan pun kemas. Bau dia. Bau apa ni? Bau kilang kot. Macam bau minyak wangi lagi. Look at this. So cute, right? Yang ni I tunggu lama juga tau, sebab dia pre-order. This one besar gila. I tak sangka dia besar macam ni. Tapi I tengok macam dalam gambar yang dia tu taklah besar sangat. Oh my god, so big. Oh, sepadan juga dengan outfit I sekarang. I nak bawa apa kat sini? Oh, bolehlah buat grocery. Grocery bag. This one I think sama dengan yang purple lagi. Oh my god, dia punya size besar juga. And the material is so good. Harga dia, I think harga dia macam dalam 11 ke 20 macam tu. I dah lupa je. Second one. Ini apa pula? Oh, yang ni I punya jewelry. Apa? Storage. Yang biasa je lah. Warna pink. Dia biasa je, tapi sebab dia warna pink, I'm in love. And then nanti I letak my apa, necklace. And necklace. Nanti I letak macam tu. And then nanti I letak my trinket kat sini. Nanti I tunjuk lah you all my room tu nanti. And then the third one. Eh, pasal berat tak ni? Oh, ada satu benda I lupa. I lupa ambil gunting. Oh, ada tu ni apa. Ini cuba korang teka ni apa. Susahnya buka, I lupa nak ambil gunting lah. Macam mana lah boleh lupa. Well, this is my first time unboxing. First video YouTube. So, I lupa. Hanger. I beli hanger ni. The hanger ni macam dekat Pinterest. The heart shape kat sini cute gila kan.
I beli dalam berapa batang eh? Lupa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, I beli 20. And then I rasa satu ni harga dia RM1 lebih kot. Ha, murah juga kan, harga dia satu RM1 lebih. Hanger ni macam dekat Pinterest, sebab tu I beli. And then dia colour pink. Okay, korang dah tahu favorite colour I warna pink. Ya Allah. Babat. No. Jangan, jangan pijak. Oops, banyak ni plastik. Okay, and then the fase keempat. A lot of you guys tanya I macam mana I boleh tahan diri daripada buka fase. Okay, first sebab masa tu I macam busy gila tau dengan assignment I sampai I macam tak post any content dekat TikTok and IG. Oh, I kena ambil gunting ni. Lepas tu I macam I banyak gila assignment sampai rasa macam I serabut. I macam malas nak buka. Lagi satu, kalau I buka masa tu, maybe I sedih balik sebab assignment I tak siap. That's why dah cuti sem baru I buka. And then lagi satu sebab I nak tunggu semua dah sampai. Wow. Ni apa eh? Oh, I think that this is my mirror on the wall. This is the cutest mirror. Ni semua orang rasanya dah pernah nampak ni dekat apa? Dekat Pinterest. So I beli ni sebab I nak letak dekat mana ya. Aku dah lupa I nak letak mana. And then dekat bahagian belakang dia ada benda ala ni. And then korang boleh sangkut jugalah kat dinding. Kalau korang nampak. And then I beli ni sekali dekat kedai dia. Untuk dekat apa, lekat dekat dinding. Eh, terbalik. Fake apa, window. Ni masih ada juga ni dekat Pinterest. Adalah tambah warna sikit dekat dinding I. Since ada orang cakap bilik I macam hospital. Tapi I tak kisah pun. And then this one, table clothes, alas meja. I tak tahu nak letak alas ni kat mana nanti. Oh, I dah tahu dah. Alas meja ni kecil je. My god, I beli yang kecil lah. I lupa pula. Oh, I beli yang kecil. Tapi okey lah. Nice. Nampak tak? Okay guys. Ada tadi tak terakam. I lupa nak tekan. But pasal yang kelima, I beli this one. Lampu untuk bilik I. I beli 10. Ni lampu bilik I rasa harga ni RM1 je. Sebab tu I beli 10. And then you all kena letak apa, bateri. I sedih sebab dia terpadam. I terpadam pula. Tak terikut. I letak kat closet I sebab closet I gelap sikit. Sebab ada langsir ni. And then I beli ni sekali. Ni untuk dekat pintu. Tadi I buka, I beri yang sorang-sorang cakap siat. I buka tadi, dia punya ni bengkok sikit tau. So tu lah risiko macam lambat buka ni. Nak minta refund pun tak dapat. Tapi I dah betulkan dah. Kalau nampak sekarang tak nampak bengkok sangat kan. But it's so cute untuk bilik I. I nak sangkut apa-apalah, tuala ke apa ke. Lepas tu I dah beri tadi unboxing yang paling susah, yang ni. Ni susah gila unboxing tadi. But this carpet, I always want this carpet. Sebab I selalu nampak dekat Pinterest. I rasa some of you guys pernah nampak ni kat Pinterest. And harga dia around 100 ke 200 eh? I rasa 200 saya beli ni. But it's so cute untuk bilik I. Sebab bilik I macam plan kan. So letak dekat lantai, baru ada macam warna sikit. Then dia ada macam apa, winkle-winkle sikit sebab dia tadi terlipat tau. Kalau you also nampak. Hei, tu dah tak terakam pula kat video tadi. Tapi I rasa ni lama-lama nanti dia okay. Nanti dia lurus balik. Okay, now buka pasal ke 7. Banyak lagi shirt. Oh, ada 7. Oh,
Ni selipar dalam bilik. Cute-nya. This is my favorite animal. Bear. Dan dia bagi, oh dia bagi ni. Dia bagi free gift. I rasa beli ni dalam belas-belas juga kot. Okay, it's so cute. Nampak fluffy gila. Tak sabar nak pakai ni kat bilik I. Pasal yang ke... pukul berapa dah? 8 kot. Ooh, this one. My new bag. My new handbag. Warna... cuba tekan warna apa? Bukan warna kuning, okay? Warna putih. It's so cute. I tak banyak handbag tau. Banyak tapi masalahnya dia macam tak terlampau comel or macam cute macam ni. So sebab tu I beli handbag lagi, bukan barang bilik je. And then parcel yang ke 9. Oh my god, I ada 40 parcel and then ni baru 9. Sampai malam ni kot. Okay, this one parcel apa eh? Seriously, I lupa gila apa I beli je. What is this? Macam lilin. Sebab I terbawa lilin. Oh, yeah, lilin. I nak tambah lilin lagi dalam bilik I sebab I nak bilik I macam Danish pastel punya tema tau. Sebab tu I beli banyak lilin. Lilin cute. Warna purple. Ni murah je I rasa. I rasa harga dia dalam RM10 ke RM8 macam tu. And then lilin yang lain. Yang ni I rasa bentuk cute-nya. Tengok dia punya colour. Dia rosak sikit. Dia macam penyet. Tapi I rasa I boleh betulkan kot. I boleh kot. Sekejap. Dah parcel ke berapa? Okay, parcel ke 10. Okay, what is this? Ya ampun. Ni ink printer I. Okay, yang ni abaikan je lah. Okay, ni patutnya I letak kat printer I. Tapi I lupa. Okay, ni parcel ke... parcel ke 11. Yang this one I tahu apa. Jam loceng. Saja untuk estetik. Taklah pakai sangat. Pakai handphone je rasanya. Tapi saja untuk estetik dekat bilik. Ada jam. Jam-jam estetik gitu. Tengok warna pink lagi. Because saya suka warna pink, so I beli warna pink. Cute kan? Tengok. Look at the detail. And then the nombor dia pun comel je warna putih. Okay, parcel ke berapa? Ke 12. What is this? Oh, ni cute gila. Yang ni korang memang kena beli. This one lampu LED neon. Dia cantik kalau letak kat bilik. I beli bentuk butterfly. Okay, macam mana nak try? Tapi ni comel gila. Dia macam neon macam ni lah. I tak suka pakai gunting sangat tau. Sebab I risau macam barang I tu rosak kena gunting. Oh, this is my jewellery. Banyak gila I beli. Sebab I nak letak dekat jewellery storage I ni. So, I beli dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 new jewellery. And then, parcel ke 14. Betul ke 40 ni? Masih sikit. Eh? Oh. Ni gaun untuk kuku I. I ada beli kuku palsu. So I beli dekat kedai lain. Banyak sikit sebab dia lagi murah tau beli kat kedai ni. I beli dalam berapa tau banyak. Yang ni nanti I bagi link lah juga. So korang beli-beli yang gam apa? Gam kuku palsu kot yang murah sikit. And then pasal ke 15. This is casing. Casing. I ada gila casing phone tau sekarang. I rasa korang pun suka casing juga. Teka I beli berapa? I beli 12. I beli 12. Kita kira kalau betul ada 12. Ooh, dia bagi free gift. Wah, so cute. Dia bagi free gift. I excited gila tau kalau orang bagi free gift ni. Tengok tu. Oh my god. Ni memang sesuai untuk I. Sebab I selalu jatuhkan handphone. And then this untuk lekat dekat belakang handphone tu kan. Free gift juga.
tak sabar nak pakai ni. Nampak? And then tunjuk satu-satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Banyak gila. Oh my god, I rasa I kena buat dekat TikTok sekali ni. Racun-racun. Nampak tak? Okay, this one cuba tekan apa? Bow. Tak, bow clip. Yang ni I buat untuk jadi mask extender tau. Sebab I dah nampak dekat TikTok dia buat ni jadi mask extender. And then I, apa lagi, I terus pergi Shopee, I terus borong ni semua. Purple, yellow, warna apa ni? Peach, gold, warna beach, peach kot. Warna cream, warna black. Yeah, dia beli warna black. And then warna blue. This one cute sikit sebab dia shiny. And then I beli warna maroon. And then warna pink. Korang kena beli tau ni. Memang outfit korang jadi macam cute gila kalau pakai apa, bow tie, bow clip, bow tie, bow clip. Tak tahu lah, I lupa namanya. Jadi extender. Dia nak macam menambah spice lagi kat outfit korang. Okay, fase yang ke 15. Tak lahir. Oh, this one case untuk I punya apa? Untuk I punya earpod wireless. Apa jenama basis? I beli this one. It's so cute. Kalau korang ada apa tu, earpod yang wireless tu juga, korang boleh beli ni. Because it's so cute. Dia ada design lain juga tau. And then I beli warna Luxina sekali. Sebab I beli benda tu, tapi I tak beli case je. Okay, ni this one pasal ke 16. Oh, yang ni Lego flower. I ada nampak kat TikTok tau. And then I rasa macam, oh sweetnya dapat Lego flower from, you know, dia boyfriend. And then I rasa macam, okay takpe, tak payah tunggu boyfriend belikan, beli sendiri je. Even murah, ni murah gila. Harga dia RM20 je rasa. Macam mana? Oh, dia macam, dia macam dirasing-rasing kan. I tak sabar nak buat ni. Atau I suruh dia buat. Satu-satu kecil Lego dia. And then dia jadi bunga macam ni. Nampak tak? This one korang boleh bagi untuk kawan korang or your GF. Murah je RM20. Tak macam dekat, yang dekat Toy R Us tu mahal sikit. Harga dia RM200 ni. Disebabkan I'm material girl, I beli yang murah je lah. And then this is parcel ke 16. Oh, I beli socks. I kan suka pakai socks panjang. This is my favourite stocking panjang. I tunjuk korang panjang dia macam mana. I selalu beli kat sini tau. Sebab I selalu pakai stocking panjang. Dia panjang sampai bawah lutut I. Atau dekat tengah-tengah lutut I. And then dia punya, dia tebal tau. Dia tak nampak sangat kita punya kulit. So, siapa yang suka, siapa yang nak macam beli stocking panjang, korang beli dekat sini je. This is my recommend socks. Long socks. And then murah je. Harga dia dah RM4 ke RM5 macam tu. Okay, and then this is parcel ke 17. Bila nak habis ni? Oh, handbag. Ini cute gila tau warna dia. The color combination dia cute gila. Warna pink and green. Ooh, it's so cute. Green and pink. And then dia punya quality okay gila. And then kat bahagian dalam dia ada zip satu. Okay, korang kena beli ni. This is so cute. I tak sabar nak pakai untuk my outfit. And this is parcel ke 17 kot? Parcel ke 17 ke? Oh, this is shoulder bag.
I beli shoulder bag banyak-banyak because I macam tak ada shoulder bag sangat tau. I banyak tote bag je. Okay, ni murah gila. Harga ni dalam bawah RM10 tu. And then the quality okay lah for the price. And it's so cute. Warna yellow. Why tak ada tu? I tak ada shoulder bag warna yellow. It's so cute. This one plaid. Plaid. Oh, this one. Yang ni lagi macam cotton. Oh, ada orang cakap. I ada baca dia punya review. Dia kata macam kain cotton on. Ah, ah, okay. Yes. Macam cotton on. But bag? Dia bukan shoulder bag ke? Oh, yang tadi ni kan. Dalam dia tak ada apa-apa. Macam gitu je. Dia tak ada zip line. And then nipis. Yang ni pun tak ada zip kat dalam. And then, oh, dia punya... Oh, eh? Macam mana ni? Eh? Mana dia punya... Mana dia punya ni? Macam mana nak sangkut? Eh? Guys, dia tak ada ni. Dia tak ada... Dia tak ada benda ni. Apa tu nama dia? I lupa lah nama dia. Tali dia. Wah. Ada nampak macam ni juga. Alah, tapi the quality is so good. I tak tahu macam mana nak minta. Oh ya Allah. Okay guys, sorry. Sebenarnya dia ada, dia ada ni. Tadi menyorok sini. Bodohnya kan. Okay guys, I'm so sorry. Sini dia ada tali tapi menyorok sini tadi. Okay. And then dia ada rantai sikit. So macam cute sikit. Ya ampun, macam mana lah boleh tak nampak tu dia punya ni tadi. Sorry lah, I rabun. Sebab tu I tak nampak. Okay, and then kita boleh letak benda alam ni kat sini. I tak tahu nama dia, I call it benda alam je. And then you guys kena beli ni. I rasa I nak beli semua warnas dia. Because dia punya quality macam sama macam dekat Cotton On tu. Kalau kat Cotton On, harga dia RM89 kan? Macam tu, I ada beli baik kat Cotton On hari tu. Harga dia RM89.